8 lelaki dan 3 wanita berumur 17 hingga 47 tahun ditahan polis dipercayai memiliki dadah pelbagai jenis bernilai kira-kira RM300,000 dalam 3 serbuan berasingan di Kota Tinggi, Johor pada 23 dan 24 April lalu. Salah seorang suspek dikenali sebagai Dato' Ajim, 47 tahun, disyaki dalang sindiket penyelundupan dadah berjaya dicekup dalam serbuan di sekitar Bukit Aping, Kota Tinggi, Johor. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Khan Maidin PC berkata pasukan Polis Marin PPM Wilayah 2 bersama pasukan khas COVID-19 Polis menahan 3 lelaki berumur 19 hingga 33 tahun kerana memiliki 4,224 gram syabu pada 23 April lalu. Pada 23 April jam 5 petang, pasukan Polis Marin Wilayah 2 Pengerang bersama tim Task Force COVID-19 Balai Pengerang Kota Tinggi telah berjaya membuat satu serbuan di sekitar Pengerang Kota Tinggi, Johor. Hasil daripada serbuan ini, pihak polis berjaya menahan 5 lelaki dan 3 perempuan tempatan yang berumur di antara 17 hingga 47 tahun. Dalam serbuan ini, pihak polis berjaya merampas dadah disyaki syabu, heroin, pil yaba. Serbuan terakhir dijalankan pada pukul 11.15 pagi 24 April lalu di sekitar kawasan Bayu Damai melibatkan penahanan seorang wanita berumur 33 tahun disyaki terlibat dalam kegiatan sindiket tersebut. Turut ditahan seorang lelaki 18 tahun dan seorang wanita 19 tahun yang merupakan anak kepada suspek utama. Rampasan lain termasuk 3 buah kereta, sebuah bot, 19 utas jam tangan serta wang tunai kira-kira RM61,969. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B selain Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya.